quarter, quarter sama je. Korang tu tak travel sama je kan? Sama je kan? Kasih gua depan lah. Alright. Bantai dia, bantai dia. I need a weapon. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. Belakangnya dia. Aduh, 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 aduh. Kira dia. Lagi killing spree for the red team. Reloading. Cover me. Clear. Watch out. Kamu siapa? Target down. The blue team is in the lead. Cover me. Target down. Okay. Luar depan kau. Wah, ini kan aduh, oh, wow. Ada seorang lagi. Oh, tunggu juga aku. Dua orang gila belakangnya. Mana dapat? The game. The red team is about to win. Reloading. Cover me. Reloading. Oh, no. Red team
tak tahu. Boy. Berhenti ke? Dia habis subscribe. Ada. Tahu. Dengan canda setiap lah. Ada bobot. Ni orang ni cakap. Ni bullet jeplat banyak ni. Marked an enemy's death crate. Mau cukup kah? Tak payah lah. Ya. I don't know. Kalau ada yang shape pun tak tahu ke. I don't know. Okay. Oh, nampak sana. Watch out! Hey, tadi dia pakai lah. Mini ke? Baru lupa. Awak jangan tipu saya. Ha, buat apa situ? Ingat dia siapa tu nak pukul orang macam tu. Ada lagi ke? Ada dua lagi. Low. Mau nak pergi mana ya? Mu nak lagi mana? Sobat. Mu tak ada. Kau tahu sobat. Ya ke? Ya kot. Ya dah. Ada dua. Ada satu. Icai kat atas sebenarnya. Icai kat air kat atas sebenarnya. Tak ada mati. Tak apa Icai. Ya Allah. Berada dah semua.